warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang rakan-rakan seperjuangan. Jadi saya ada menerima panggilan telefon daripada salah seorang daripada presiden NGO yang dia sebenarnya terkilaf dan terkeliru dengan apa nama ni perlembagaan. Okey. Apakah plan yang saya bawa tu dia terkeliru. Okey, macam ni. Saya minta tuan-tuan semua untuk share video saya untuk sampaikan kepada rakan-rakan yang tidak faham ataupun tidak lagi membuka mata ataupun tidak lagi sedar keadaan betapa terdesaknya kita pada hari ini. Okey, tuan-tuan, saya nak bagi tahu tuan-tuan, ICC Stated Rome ini tidak akan ditarik balik. Takkan ditarik balik, tuan-tuan. Saya cakap terang dengan tuan-tuan. Okey, yang pertamanya adalah kerajaan hari ini telah membohongi tuan-tuan. Yang pertamanya, ICC Stated Rome tidak ditandatangani oleh YB Saifuddin Abdullah. Okey, macam ni. Tuan-tuan pergi ke Google, tuan-tuan type nama Saifuddin Abdullah, tuan-tuan pergi kepada tool, tuan-tuan ubah tarikh kepada 4 Mac 2019. Tuan-tuan tengok, di manakah Saifuddin Abdullah pada 4 Mac 2018? Dan tuan-tuan tengok juga di manakah Tun Mahdi pada 4 Mac 2018? Okey. Apa yang tuan-tuan perlu tahu, apa nama ni, di manakah tempat apa nama ICC Stated Rome ini ditandatangani? Kan? Siapakah yang menerima apa nama ni ratifikasi apa nama ICC Stated Rome? Jadi tuan-tuan cari sendiri. Tuan-tuan akan nampak bila saya bercakap, tuan-tuan kata mungkin saya memutarbelikkan fakta, tapi sebenarnya tak. Orang yang menandatangani ICC Stated Rome ini adalah Kula Segeren, dilapor oleh Akhbar Antarabangsa. Yang tandatangani ICC Stated Rome ni Kula Segeren. Adakah Tun Mahathir mengetahui tentang ICC Stated Rome ni? Tak tahu tuan-tuan. ICC Stated Rome ini bermula pada November 2018. Kula Segeren juga yang terlibat di dalam working group ICC Stated Rome. Berapa kali saya nak bagi tahu pun saya tak tahulah. Saya siap bagi dokumen dulu. Dia takkan tarik balik, tuan-tuan. Takkan tarik balik. ICC Stated Rome ni adalah pelindung bagi mereka. Okey. Dan juga working group ini terlibatnya adalah Tommy Thomas, Siti Kasim, Subhashini tu yang bawa apa nama persatuan ingat-ingat tu. Kalau tuan-tuan tengok dalam surat khabar yang bawa persatuan ingat tu, yang lawyer India tu, Subhashini. Lepas tu Pelangi, apa nama ni, Numan Afifi, dan juga beberapa orang lain lah. Tak ada langsung YB-YB yang terlibat ni. Tak ada, orang Melayu tak ada. Semuanya adalah, kalau ada orang Melayu pun, orang Melayu yang bermasalah daripada segi akidah dia dan daripada segi fahaman dia. Dia yang mana betul-betul yang kukuh, yang mana berpegang kepada akidah Islam ni, tak ada dalam working group ni. Daripada apa, daripada mana saya dapat? Saya dapat ni adalah report daripada United Nations sendiri. Jadi tuan-tuan, hari ni kita ada masa sehingga 1 Jun ni sahaja. Maknanya agung ada kuasa sehingga 1 Jun ni sahaja. Apabila kita masuk je di dalam ICC Stated Rome, agung tidak lagi boleh memanggil darurat. Bermaknanya mereka ada campur tangan bidang kuasa asing, International Court ni, untuk mendakwa yang di-Pertuan Agong. Sebab tu saya kata, klaim yang saya ambil, bukan saya tak nak pergi kepada jenayah konspirasi. Tuan-tuan kena tahu, okay, memang di dalam perlembagaan ada sebut berkenaan dengan konspirasi jenayah. Saya, sebab tu saya kata, saya bukan lawyer, saya penyelidik perundangan. Saya bukan penyelidik perundangan, saya penyelidik bebas. Saya ada buat penyelidikan daripada bidang sains dan teknologi. Saya pun ada workload inovasi saya sendiri. Dan juga sejarah, dan juga berkenaan sekarang ni berkenaan dengan perundangan lah. Kita boleh pakai banyak benda di dalam Perlembagaan Persekutuan 1957. Jenayah konspirasi pun kita boleh pakai, tak ada masalah. Tetapi tuan-tuan kena tahu bidang kuasa. Apabila kita pakai jenayah konspirasi, bidang kuasa letak kepada siapa? Kepada parlimen tak guna juga tuan-tuan. Sebab orang dia orang, kan saya dah terangkan, bila kami nak berperang ni, grup saya ni lah, kita ada grup. Apabila kita nak berperang ni, kita telah merangka strategi peperangan kita.
berperang ni bukan maksudnya berperang kita nak attack, nak bunuh orang kan, tak ada. Di dalam jihad kita nak mempertahankan negara ni, kita kena ada strategi. Kami dah buat dah plan strategi, jangan petikai lah. Kan saya dah terang semalam, daripada peringkat adun, sebab tu saya kata tuan-tuan kena pergi siasat. Kena pergi tengok apa yang saya cakap ni, jangan terima bulat-bulat. Saya tak suruh terima bulat-bulat, saya suruh tuan-tuan hari ni mengkaji supaya tuan-tuan nampak apa yang saya nampak. Jadi tuan-tuan pergi siasat di peringkat adun, adakah kita ada kuasa untuk apa ni mempengaruhi adun-adun? Tak ada tuan-tuan, majoriti dia orang. Bila pergi ke peringkat parlimen pun sama tuan-tuan, majoriti adalah orang dia orang. Bila pergi kepada peringkat ahli jawatan kuasa Majlis Raja-Raja Melayu, Exco, Ketua Negeri, Ketua Menteri apa bagai ni, pun sama orang dia orang. Sebab itulah saya merujuk kepada perkara 1506A. Maknanya kuasa veto yang di-Pertuan Agong kan disebut di dalam perlembagaan tu, agung boleh memanggil kepada darurat sekiranya dia berpuas hati dan tidak dia, dan di dalam klaus itu juga menyebut dia kuasa parlimen tidak boleh mengatasi kuasa yang di-Pertuan Agong. Dekat dalam klaus tu sebut. Jadi hari ni macam mana kita nak bagi yang di-Pertuan Agong berpuas hati? Sebab dalam klaus ni tidak menyebut tentang nasihat daripada menteri ataupun nasihat daripada IGP ataupun nasihat daripada wakil-wakil rakyat. Dia cuma sebut yang di-Pertuan Agong berpuas hati. Kan? Maknanya kita hari ni rakyat, sebab tu saya kata sebelum 1 Jun ni, sebelum masuknya kita secara sah di dalam ICC Statute Room, rakyat kena membuatkan yang di-Pertuan Agong berpuas hati untuk memanggil kepada darurat. Tuan-tuan kena fikir, yang di-Pertuan Agong dia tidak boleh bersikap peribadi. Memanglah dia terlindung daripada segi undang-undang. Dia tidak boleh didakwa daripada segi undang-undang. Tetapi apabila dia melakukan jenayah yang bersifat peribadi di dalam perlembagaan, yang di-Pertuan Agong boleh didakwa. Bila bersifat peribadi, dalam kuasa dia memang tak boleh dakwa. Kalau dia memberi kuasa sebagai yang di-Pertuan Agong, dia memang terlindung. Itu yang Tommy Thomas cuba spin. Tetapi kalau sesuatu jenayah bersifat peribadi, sultan boleh dakwa di mahkamah. Kalau tidak, takkanlah Sultan Kelantan dulu yang bawa lari ayah dia kena dakwa, kena tangkap dengan polis. Boleh didakwa di mahkamah. Sebab tu saya kata yang di-Pertuan Agong dia nak panggil kepada darurat 1 jam saya cakap semalam, tidak boleh bersifat peribadi. Sebab tu agenda-agenda mereka hari ni menghentam Raja-Raja Melayu bersifat peribadi. Ngah komeng buat gambar Sultan Johor macam dengan saya tak boleh nak kata lah, dia buat tu bersifat peribadi supaya umum nampak apabila sultan mengambil tindakan itu bersifat peribadi. Jadi hari ni agung nak panggil darurat pun dia tak boleh apa suka-suka panggil. Kalau dia panggil darurat hari ni sifat peribadi ataupun ada agenda politik, kita nak ke tengok sultan kita kena heret ke mahkamah? Jadi hari ni kalau kita nak sangat-sangat, rakyat duk sembang dalam Facebook ni, Bani Tamim, Bani Tamimi, macam-macam Bani dah ada dah di dataran tu. Kita kena tunjuk hari ni, kalau kita nak jaga agama, kita kena pergi ke Istana Negara. Kan, kita tak boleh macam apa ni, nak harap jenayah konspirasi apa. Ni tak boleh pakai ni semua ni adalah, bukan tak boleh pakai, adalah rang undang-undang tu. Tetapi kalau rang undang-undang tu dipegang oleh mereka, mereka ini adalah badan eksekutif. Badan eksekutif ni tuan-tuan kena faham adalah orang mereka. Kalau kata dia dah buat agenda ni tuan-tuan, bukan baru dia buat agenda ni tuan-tuan. Agenda nak hapuskan Melayu ni daripada tahun 63 ni, tarikh hari ni tuan-tuan tahu ni, tarikh 13 Mei ni lah yang jadinya Lingkit Siang panggil apa, Malasi. Ha, dan tarikh yang sama hari ni keluar dalam surat khabar Robert Koch kata apa, nak jadikan, nak apa ni, negara Malaysia ni orang Cina yang mentadbir. Saya bukan anti Cina, Cina DP ni lah kan. Jadi tuan-tuan kena ingat agenda mereka ni bukan baru tuan-tuan. Tuan-tuan nak minta kepada dia orang ni supaya dia orang bagi kepada tuan-tuan supaya dia orang bagi apa yang tuan-tuan minta supaya menghapuskan agenda dia orang. Tak mungkin tuan-tuan. Tuan-tuan, dia nak dapat tadbir negara berapa tahun, dia sabar tuan-tuan. Daripada 63 kan, dia bergabung dengan PAS 76. Lepas tu tubuhnya Semangat 46, dia pergi jack orang Melayu supaya berpecah belah. Dia nak dapat ni, Nak dapat kerusi majoriti di parlimen ni, berbagai rintangan
dia apa dia harung kan, berbagai benda untuk memecahkan orang Melayu dia buat kan. Lepas tu gabung dengan PKR. Lepas tu tiba-tiba tuan-tuan dia dapat, dia dapat pegang satu penggal. Tuan-tuan buat perhimpunan di Hataran dengan Putrajaya, 10,000 orang hadir, dia nak, dia nak buang agenda dia. Takkan buang tuan-tuan. Dia takkan buang. Tuan-tuan jangan mimpilah nak minta bubar parlimen kan, nak minta keluar ICC. Selagi tuan-tuan minta dengan dia, dia takkan bagi. Sebab tu saya kata, orang Melayu hari ni, demi masa depan negara, orang Melayu ada sehingga 1 Jun ni sahaja. Yang kata tuan kata nak keluar tu, tuan berapa kali sebut tuan-tuan dalam surat khabar, nak keluar, nak keluar, nak keluar. Surat ada. Bila nak ratifikasi pun, dia kata Saifuddin Abdullah ratify ICC state, apa ni, state room. Gambar tak ada. Yang ada gambar Kula Segeran di dalam parlimen Ukraine. Gambar Saifuddin tak ada. Saifuddin duk ada di mana? Saifuddin duk ada di China. Saifuddin duk ada di China pada 4 Mac. Saifuddin bukan ada di tempat sign ICC state room. Saifuddin dengan Tun Mahathir ada di APEC China. Siang tu dia duduk ada mana? Siang tu Saifuddin duduk di KLIA menyambut apa nama warga Nepal ke apa? Tengah hari dia ada di mana? Tengah hari dia ada di Petaling Jaya, di Universiti Jeremy Chua. Ha, tu tuan-tuan kena tengok. Satu hari tu Saifuddin duduk ada di mana? Saifuddin tak, dia tak tanda tangan pun ICC State Room. Kan? Itu pun dia orang nak tipu. Jadi tuan-tuan bayangkan, nak keluar State Room ni, apa yang dia orang cakap dalam surat khabar tu betul ya? Takkan keluar tuan-tuan. Itu cuma nak mainkan supaya hari ni kita tengok, kita buat perhimpunan 405, kerajaan dengar cakap kita, dia keluar. Jangan mimpi tuan-tuan, tak keluar. Tuan-tuan janganlah duduk relax. 1 Jun ni tuan-tuan tengok, habis. Kalau saya boleh ni saya on the way nak balik rumah, saya akan dedah kat tuan-tuan laporan report state room. Tuan-tuan baca sendiri dalam tu. Kan? Rosak tuan-tuan, akidah Islam rosak, orang Melayu rosak, segala macam nenek rosak. Kalau tuan-tuan tengok kat dalam tu, kan, tuan-tuan takut tuan-tuan. Saya bukan apa, saya diminta oleh ketua-ketua saya lah supaya tidak mendedahkan laporan ni, supaya dia kata yang pertamanya adalah takut saya ditangkap oleh polis lah, takut orang kata apa, menimbulkan apa nama ni kekecohan awam ataupun menggugat perpaduan rakyat Malaysia. Kan, jadi bila saya ditelefon oleh Presiden NGO tadi tu, bila bertanya dengan saya berkenaan dengan apa nama pelan-pelan saya ni, kan, saya kata memang saya kena buat agak, saya kena dedah kepada tuan-tuan supaya tuan-tuan tahu betapa terdesaknya kita hari ni. Kita terdesak tuan-tuan. Sebab tu saya duk kata, saya nak bagi tahu tuan-tuan, saya sepatutnya lapor tugas minggu lepas, tapi saya tak lapor-lapor lagi. Sebab apa tuan-tuan? Duduk urus pasal benda ni ya tuan-tuan. Pergi ke Negeri Sembilan, pergi ke sana, pergi ke sini, nak dapat support ni, nak bagi tahu dekat kepala-kepala kita ni bahawa kita ni dalam keadaan terdesak. Terdesak sangat kita tuan-tuan. Kan, terdesak daripada segi agama, terdesak daripada segi daulat tuanku, terdesak daripada segi bangsa. Kan, ini adalah penghapusan memang tahap dewa ni tuan-tuan. Tahap dewa ni ayat-ayat orang Kedah ni. Jadi tuan-tuan kena sedar hari ni kita ada dalam bulan puasa ni saja tuan-tuan. Sampai 1 Jun ni je kita ada. Kalau hari ni kita tidak mempertahankan, dah tak ada dah tuan-tuan. Apabila berlakunya campur tangan kuasa asing, tuan-tuan, tuan-tuan tengok sendiri apa berlaku di Palestin. Mereka menggunakan dasar human right tuan-tuan. Ni tuan-tuan tengok apa yang berlaku di Syria, apabila berlakunya campur tangan kuasa asing. Tak ada tuan-tuan, kita tak ada hak. Kita tak ada hak. Dia akan cakap apa, kaum minoriti ditindas, dia orang ni akan naik. Kan, apabila berlakunya campur tangan kuasa asing. Jadi ICC ni dia punya pelindung diri dia. Apabila dia nak buat MA63 nanti, ICC ni jadi pelindung dia. Jadi tuan-tuan hari ni tolonglah sebar kepada semua, dan supaya orang dapat tahu betapa terdesaknya orang Melayu pada hari ni. Yang buat silap tu silap yang lepas. Semua orang buat silap kan. Yang mengundi PH tu silap lah kan. Nasib baik saya tak mengundi dia kan. Yang silap tu silap lepas. Tapi yang perjuangan ni untuk mempertahankan agama ni tak boleh ada faktor politik kan. Faktor politik kena letak tepi kan. Maknanya kita kena bergabung, orang Melayu kena bergabung. Kena bagi tahu ni rakan-rakan kita di Pakatan Harapan, rakan-rakan kita di PPBM, supaya mereka faham. Sebab kadang-kadang macam saya cakap dengan tuan-tuan lah, orang Melayu kita dia cuma tahu rukun negara kan. Dia sebutlah keluhuran apa ni perlembagaan kan, tapi perlembagaan dia tak tahu kan. Bukan kata tak tahu satu dua, tak tahu langsung. Kalau kita tanya dia bab kan, dekat mana kedudukan apa ni Islam agama negara, sampai hari ni
orang Melayu kita duduk cakap apa? Islam agama rasmi, Islam ni persekutuan. Dia pun tak tahu persekutuan ni dalam perlembagaan sebut apa. Dia tak tahu persekutuan ini adalah negara lah. Jadi Islam ni agama negara tu kita nak kata nak kena bukan saya nak mempelekehkan, tapi disebabkan kita tidak mengambil peduli perkara ni, orang-orang yang tahu, yang mana saya sampaikan, dia tahu kena sampaikan kepada rakan-rakan semua supaya dia orang sedar betapa terdesaknya kita hari ni, betapa kita nak kena minta. Saya bagi tahu kat tuan-tuan, masa kita ada sehingga 1 Jun 2019. Kan? Saya dah dedah dah tadi bila orang duduk cakap alhamdulillah kita dah keluar daripada ICC. Alhamdulillah apa? Saya kata tuan-tuan pergi rujuk kepada United Nations punya website. Jangan tengok dalam surat khabar kita. Kalau tuan-tuan tengok dalam surat khabar kita, surat khabar tuan-tuan siapa pegang? Gobind Singh, orang dia juga. Dia boleh tulis macam-macam. Dia kata kita keluar, kita ghost time, kita pakai gear reverse. Semua dia boleh cakap, orang dia. Kan, dia boleh buat apa-apa saja. Macam kita dululah tuan-tuan, bukan kita tak pernah takbir Barisan Nasional, kita pernah takbir kan dulu negara. Takkan tuan-tuan tak tahu kita monopoli apa ni berita macam mana, berita tak betul jadi betul pun kita pernah buat. Kan, kita kena tahu dia orang hari ni, kita kena anggap macam apa kita buat dulu itulah yang dia orang buat. Janganlah kata dia kata undur, kita pun ingat undur. Kita tengok kepada website asal tu, betul ke dia keluar? Tak keluar tuan-tuan, tak keluar. ICC Stated Room ni tak keluar. Dia cuba delay, dia cuba mainkan isu supaya tuan-tuan hari ni tengok, hari ni suram. Hari ni suram, mana ada orang lawan dah pasal ICC Stated Room. Mana ada orang bunyi pasal MA63. Jadi nak tahu ni tak suram, janganlah kita tunggu apa nama sehingga dah betul-betul dah lewat. Bila dah ada campur tangan kuasa asing, ICC ni adalah campur tangan kuasa asing lah. Bila kita dah masuk dalam international court, bila dah keluar, oh Malaysia masuk 1 Jun. Masa tu baru nak bangkit berjuang, tak guna tuan-tuan. Bangkit berjuang pada masa tu jadi macam Palestin dengan Syria. Bila dah ada dah, kuasa-kuasa yang akan masuk campur. Jadi tuan-tuan pun tahu, tak perlu saya sebut. Kan, kuasa yang nak masuk campur ni siapa dia? Kuasa yang masuk campur ni terang-terang lah dia punya kepala dia ni ikat janjian dengan siapa? Dengan Syria. Dengan Syria pula dah, dengan apa nama, Israel. Tuan-tuan tengok menteri-menteri kita. Kalau tuan-tuan nak tahu sedar tak sedar, kita negara Islam, Netanyahu, Presiden Israel, bawa keluar kenyataan rasmi ni dalam surat khabar kita lapor, dalam TV kita lapor ni. Dia kata apa? Dia akan tetap menyerang tembok Gaza. Kita lapor apa? Dia kata penjara dia orang tak cukup, dia nak hentam Gaza. Di dalam TV3 sebut apa? Hamas adalah pengganas. Tuan-tuan, dekat situ tuan-tuan boleh nampak dah kita berat kepada siapa. Kerajaan kita hari ni berat kepada Israel. Dia orang ni nanti yang akan masuk mai. Macam mana dia dapat Palestin, macam itulah jadi dekat orang Malaysia. Tuan-tuan anak kan tuan-tuan? Jadi hari ni tuan-tuan kena bangkit tuan-tuan. Tuan-tuan kena bangkit, kena sampaikan sebelum 1 Jun 2018. Dalam bulan puasa ni kita kena bangkit berjuang sebelum terlambat. Jangan dah bila terlambat macam Syria dengan Palestin baru kita nak buat. Tak guna tuan-tuan. Islam akan jatuh, tapi tidak disebut Islam tu jatuh macam mana. Ni dah jatuh lah ni tuan-tuan. Ni dah jatuh lah. Daripada institusi penguatkuasaan Islam jatuh. Jatuh lah tu tuan-tuan. Islam hari ni dalam negara dah jatuh. Bukannya kita nak tunggu macam apa ni, maksud yang kata Islam jatuh tu tidak disebut pun jatuh perang ke jatuh apa. Ni dah jatuh lah. Jadi nak kebangkitan Islam tu macam mana? Ni kita nak kena bangkit lah ni. Kita nak kena bangkit lah. Islam dah jatuh dalam Malaysia sekarang ni. Ni kita nak kena bangkit mempertahankan agama ni. Dalam bulan puasa ni lah, sebelum sampai 1 Jun. Janganlah sampai terlambat. Bila dah terlambat tuan-tuan, tak guna dah. Habis dah tuan-tuan, tak guna. Bila dia orang dah masuk campur tangan asing ni, tak guna dah. Jadi hari ni saya seru pada tuan-tuan, tak apalah dia orang nak tangkap saya ke sebab video ni, tangkap lah. Tapi biar tuan-tuan tahu betapa terdesaknya kita, keadaan dalam negara kita ni betapa terdesaknya. Apa yang saya cakap hari ni, tuan-tuan boleh pergi cek dekat Google kah, tuan-tuan boleh cek dekat research-research saya akan bagi nanti. Start pada hari ni saya akan sebarkan dokumen-dokumen sebagai bukti, yang mana tuan-tuan yang duduk atas pagar ataupun nak yakin nampak macam ni betul tak betul, ni halusinasi punya cerita ni kan. Ini cerita macam bayangan-bayangan apa nama, Illuminati lah, New World Order macam HBO lah kan. Itu saya tak kisah, tapi saya ada bukti dia. Dan saya bagi tahu tuan-tuan, sehingga 1 Jun ni kalau tuan-tuan tidak berjuang, habis. Bukan kata nak pasal kerajaan SPA. Kerajaan SPA 80% Cina ni tak ada lah tuan-tuan. Tuan-tuan tak ada apa. Tuan-tuan tak ada apa 1 Jun ni.
kalau kata dah masuk campur tangan kuasa asing, tuan-tuan tak rak apa tuan-tuan. Jangan, saya beritahu lah, tak rak apa, jangan duk harap lah. Bukan kata duit royalty ke, duit SPA ke, tak rak apa, tak ada, memang tak ada. Kan, tuan-tuan tengok apa yang jadi kat Syria, apa yang jadi kat Palestin, itulah yang akan berlaku kat kita. Bukan saya nak doa, tapi kalau adanya campur tangan yang atas dasar human right ni. Jadi itulah tuan-tuan, setakat tu saja. Minta maaf lah marah-marah sikit ni, bukan marah apa. Marah sebab nak bagi orang tahu betapa terdesaknya kita. Apabila tuan-tuan duduk dekat tempat saya ni tuan-tuan, saya malam tak tidur berapa jam ya tuan-tuan. Bangun, boom, hantar dokumen sana, hantar dokumen sini. Kan? Tak cukup tidur tuan-tuan. Kan? Jadi saya nak beritahu tuan-tuan betapa apa yang ada kat tangan saya ni, saya baca, saya takut. Bila tuan-tuan nampak, tuan-tuan sendiri pun akan takut. Kan? Jadi saya cakap dengan tuan-tuan, apa nama ni? Sebarkan kepada rakan-rakan, pesan kepada mereka, kita cuma ada masa 1 Jun ni sahaja. Okey, wabillahi taufik wa hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi.